akhirnya strike juga TGT. Seronok bang. Nyaris-nyaris kumpau GT. Belum naik lagi bang. Sabar. Tengok lentikkan rod. Strike keluar je tu. Oh, paham saja. Muka janganlah ketat, senyumlah sikit. Nyaris, nyaris. Wan, lepas ni kau jadi mangsa pula. Dia orang akan cakap kau tak dapat lagi kelapu. Oh, tu dia. Dia memang tak boleh, tak mau kalah. Yes. Tangguk, tangguk. Bayangkan yang main UAT tu sengsara dia macam mana. Yes. Dapat GT. Okay. Jom buka. Okay, yes. Cun.